dedani mungkin arahku. Ya, ya katanya, ya memang. Ya, dia tak kau. Kau itu nak kau, nasi nak kau. Okay. Yuhun. Yuhun cik, nak kau kau yuhun cik. Tung. Ya na. Kebiasaan cengah tak deh. Entry karena tiket rajuk aruya dari ni niam laku bercing naon ata ni mende ya aku cengah niem na uci niam laku jadi ke follow orang kok kalau kan jadi kami di ufren orang dah iya tahu dari bokso bokso, ya aku saya rupi bokso. Tahu cuma ini aku saksi. Tum singun itu kau si doang ini kan. Cilenya, kau doang ini kan tahu pasti. Baluan anak anak tuh. Senin jok. Ya, rupi bokso rupi tahu. Cuma sekarang ni ngomong itu ya. Tahu, kosok lah tuh ya. Narang pak orang kau semua bisa kan? Cak aku ni suatu yang tu. Senang dari box senang. Tak boleh walau nangas. Senang lah, senang cukup ni ya. Doa yang cukup je nape? Jangan ni. Welcome to Nokrek Mister Fox. Okay. Di bawah jadi nak nong jo, mana nombah? Sal ni jok sini riba. Ira. West Fair Reserve. Thank you for not literally. Okay. Tiket anak anak rasa macam mana tiket? Ya tiket bisa tetapi nak. Okay. Ya. No kacik supaya tidak dapat terkira naya no ba. Oh, tip top sebiji orang deh. Ya, terpeng. Sudah nampir orang deh, top sa. Antara yang mereka ingin nampir, ribaya tiap pun langsung pak. Nampir sal deh nampain tu. Tren thari urbing ya, kita. Okay. Jauh pun di tip top, jangan negeri. Tak please lah, ya. Tak apa jauh pun buat sekarang tu mungkin dia. Yang acik asong na, namen. Asong siapa ni? Si beli ayam sepanjang sana. Ya kisah. Lokat cek. Tiba tadi nanti kan apa ini teman cuma nak ko kos kac pa. Yang ni lebih yang nak kac apa? Kau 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 tu panah bintang ini nasi.
يعني بتاكله سلا تيك توك او جيني غادي كده ايون يا كارين هنا دوناتنا ايون نارن كاتش نمدي عندي ان نوكريكو تاكسان سينكا بيفان دي فضانا ميدو تشاشنا ميكي شيشرا يا رمتش يا رمتش جني يا رمتش ميتكم مرا هو تشاشنا